السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتوه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin Muslimat, سبب pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah kita sama-sama bersyukur dengan membuktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menjadikan kita hamba-hamba yang sentiasa berusaha untuk memahami kehendak-kehendak Allah melalui firman-Nya di dalam Al-Quranul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-133 daripada surah Al-A'raf. Allah berfirman: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. نمبر المقصود. Allah berfirman, kami pun menghantarkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak, darah sebagai tanda-tanda dan bukti yang jelas nyata. Maka mereka juga tetap berlaku sombong, takabur dan menjadi kaum yang benderhaka. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Surah ini seterusnya memperihalkan kepada kita apakah yang berlaku kepada alu firaun kepada pengikut-pengikut Fir'aun termasuklah Fir'aun sendiri. Apakah hukuman yang Allah Ta'ala jatuhkan kepada mereka disebabkan siri-siri kedegilan ataupun pelanggaran perintah Allah. Siri-siri kekufuran yang mereka tunjukkan terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Musa AS. Allah berfirman, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوْفَانِ Maka kami, yang Allah, hantarkan kepada mereka kepada golongan yang degil itu suatu suatu uqubah hukuman kepada mereka berupa ber, yang, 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 berupa at-tufan at al al-imam al-alusi mengatakan at-tufan itu merujuk sesuatu yang, yang yang meng, yang mengelilingi mereka sesuatu yang me, meliputi segala tempat tinggal mereka juga tanam-tanaman dan kebun mereka berupa hujan yang lebat berupa air yang melimpah atau banjir yang yang memusnahkan sama sekali kediaman mereka dan juga kebun-kebun mereka. Maka ia merupakan ataupun perkataan al-tufan itu mengumpulkan segala yang berbentuk hujan yang lebat atau air yang yang melimpah banjir dan sebagainya. Perkataan tufan itu biasanya atau masyhur digunakan dalam merujuk kepada tufan atau taufan yang melibatkan air yang membawa kepada banjir dan sebagainya. Namun begitu terdapat beberapa riwayat yang menjelaskan maksud Al-Tufan daripada Ibn Abbas dan juga daripada Atta' Mujahid dan lain-lain yang menyebutkan bahawa Al-Tufan itu bermaksud di sini ialah Al-Maut iaitu kematian. Terdapat juga setengah sesetengah ahli tafsir mengatakan Al-Tufan di sini bermaksud Al-Ta'un, penyakit Al-Ta'un dan dikatakan bahawa kaum Fir'aun merupakan manusia yang pertama yang dihukum Allah dengan penyakit al-ta'un. Kemudian Allah menyatakan lagi wal jarada dan Allah mengatakan bahawa kami juga menghantar kepada mereka al jarad al jarad iaitu binatang serangga yang berupa yang yang merupakan serangga yang kita kenal iaitu belalang. Yang mana belalang yang dihantar Allah itu begitu banyak dan memakan segala tanaman mereka memakan segala buah-buahan mereka memakan segala tanaman ataupun uh, kebun yang mereka usahakan sehingga akibatnya kebun-kebun mereka ditinggalkan dalam keadaan yang sangat menyedihkan habis kesemuanya dimakan oleh belalang dan tidak dapat diselamatkan sama sekali tidak memadai dengan itu Allah menghantar juga kepada mereka al-qumal al-qumal merupakan sejenis sejenis kutu ataupun kutu yang yang menjejaskan kehidupan mereka. Yang dikatakan juga kutu itu telah memakan hasil-hasil tanaman mereka. Gandum-gandum mereka habis dimakan oleh kutu. Dan apa sahaja yang diusahakan oleh mereka. Termasuklah rumah kediaman mereka juga diserang oleh kutu tersebut. Tidak memadai dengan kutu, Allah hantar kepada mereka. Al-Dhafadi' Al-Dhafadi' ah iaitu kata-kata yang sangat banyak yang secara tiba-tiba timbul daripada atau datang daripada kawasan-kawasan perairan mereka daripada sungai-sungai maupun paya-paya yang ada yang ada yang ada di, di, di rumah ataupun di kampung mereka lalu kata-kata yang begitu banyak itu telah menyusahkan hidup mereka telah meliputi segala kawasan dan kediaman mereka kata-kata itu telah menyebabkan mereka sukar untuk tidur pada waktu malam kerana gangguannya ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu addam bermaksud darah darah yang tiba-tiba timbul di sungai-sungai mereka dan bercampur dengan air sungai lalu ikan tidak dapat hidup di dalam sungai tersebut terdapat juga pandangan mengatakan bahawa darah di sini ialah ar riaf iaitu penyakit yang menyebabkan mereka mengalami pendarahan di hidung mereka dan darah itu mengalir tanpa henti daripada hidung-hidung mereka. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, demikianlah bala yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada ala Firaun disebabkan mereka begitu dahsyat dalam menentang Nabi Musa alaihi salam dalam mengkufuri setiap yang dibawa oleh Nabi Musa dalam menafikan segala mukjizat dan bukti serta hujah dan dalil yang dibawa oleh Nabi Musa AS membuktikan kebenaran risalahnya dan kebenaran baginda sebagai utusan Allah. Maka begitu dahsyat juga balasan Allah kepada mereka. Dan lima jenis hukuman itu Allah nyatakan sebagai ayatim mufassalat iaitu tanda-tanda kebesaran Allah yang merupakan mufassalat yang jelas yang cukup nyata di hadapan mata mereka yang tidak dapat lagi mereka hendak menafikan bahawa ia adalah suatu yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan mampu untuk mereka mendakwa kali ini kelima-lima hukuman Allah itu merupakan sihir daripada Musa. Terdapat juga pandangan mengatakan bahawa maksud mufassalat itu ialah balak-balak tersebut atau hukuman-hukuman tersebut itu ada selangnya atau sela masanya di antara satu dengan yang lain. Dikatakan setiap satu atau selang masa di antara satu balak dengan balak yang seterusnya itu adalah sebulan masanya. Dikatakan juga setiap balak itu juga berlaku dalam tempoh sebulan. Seperti yang dikatakan oleh Ibn Mundir daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kemudiannya Allah menjelaskan lagi apakah apakah pengakhiran setelah balak-balak ataupun hukuman-hukuman tersebut Allah menyatakan fastakbaru wa kanu qauman mujrimin mereka tetap bersikap takabur sombong ego daripada beriman terhadap Nabi Musa alaihi salam daripada beriman terhadap apa yang dibawakan oleh baginda yang berupa yang berupa mukjizat kerana mereka itu qauman mujrimin secara tabiinya mereka adalah kaum yang melakukan jenayah jenayah yang paling besar terhadap Allah terhadap Rasul utusan Allah, terhadap keterangan-keterangan, mukjizat-mukjizat -mu yang dibawakan daripada Allah kepada Rasul, -Rasul kepada Rasulnya Nabi Musa alaihissalam dan mereka lah penjenayah tegar yang sama sekali tidak mengambil sebarang iktibar daripada hukuman Allah subhanahu wa taala kepada mereka. Muslimin Muslimah yang dirahmati Allah, mari kita lihat apakah yang berlaku selepas itu. Dalam ayat 134 Allah berfirman: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك قالوا يا موسى لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل yang bermaksud dan apabila azab yang tersebut itu menimpa mereka mereka merayu dengan berkata wahai Musa pohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami dengan kehormatan pangkat Nabi yang diberikannya kepadamu yang menjadikan permohonanmu sentiasa makbul. Sesungguhnya jika engkau hapuskan azab itu daripada kami, tentulah kami akan beriman kepadamu dan sudah tentu kami akan membebaskan Bani Israel pergi bersamamu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Selanjutnya Allah merakamkan kepada kita juga keadaan mereka tak kali diturunkan iqab ataupun hukuman Allah yang yang dahsyat yang kesemua, yang kelima-limanya itu adalah hukuman yang dahsyat daripada Allah. Mereka mengatakan bahawa dan Allah rakamkan walamma waqa'alaihimurrijzu qalu ya musa ad' lana rabbak. Iaitu, tatkala berlaku apa yang berlaku, iaitu hukuman daripada Allah, balak daripada Allah terhadap Firaun dan pengikut-pengikutnya yang disebutkan dalam ayat sebelum ini yang yang berupa taufan, ber, berupa ya yeah, belalang yang menyerang, juga kutu juga katak dan juga darah. Maka tak terkali itu, mereka telah meminta kepada Nabi Musa AS menyatakan bahawa, Wahai Musa, tolonglah kami dengan cara engkau berdoa kepada Tuhanmu dan mintalah Tuhanmu agar membantu kami atau menghilangkan azab ini daripada kami. Mintalah kepada Allah dengan kemuliaanmu sebagai pesuruhnya, sebagai utusannya kepada kami. Mintalah kepada Allah agar Allah menyelamatkan kami daripada kemusnahan ini. Agar Allah menarik semula azab ini daripada kami. Dan kami bersumpah kepadamu sesungguhnya jika engkau menyebabkan azab ini terhindar daripada kami. Kami pasti akan beriman denganmu. Dan kami pasti juga akan membebaskan Bani Israel untuk keluar bersamamu. Muslimin-Muslimin yang dirahmati Allah. Lihatlah betapa ketakutan telah menyelubungi mereka setelah mereka ditimpakan satu demi satu balak yang sangat menyusahkan mereka. Bahkan menyebabkan kehidupan mereka terjejas dengan teruk sekali. Lalu mereka dengan tanpa rasa malu meminta Nabi Musa AS untuk berdoa kepada Allah dengan dengan mengakui kemuliaan Nabi Musa sebagai pesuruh Allah. Bukan, takat, bukan setakat itu sahaja. Bahkan mereka tanpa rasa malu juga membuat suatu janji yang belum tentu akan ditunaikan oleh mereka. Iaitu jika azab ataupun bala itu diangkat daripada mereka, maka mereka berjanji dan bersumpah bahawa mereka akan beriman dengan Nabi Musa. Bahkan, akan melepaskan Bani Israel untuk pergi bersama-sama Nabi Musa AS. Apakah yang akan berlaku seterusnya? Adakah alu Fir'aun atau Fir'aun dan pengikutnya ini akan berubah? Kita lihat dalam ayat seterusnya, إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته